Hai semua, pernah tak terfikir macam mana nak bina satu pengalaman digital yang interaktif dari kosong? Dalam perkongsian kali ini, kita akan pecahkan satu-satu proses nak bina prototipe multimedia interaktif pertama anda. Saya jamin, lepas ni anda mesti rasa macam seorang pencipta sejati. Okey, soalan pertama untuk anda. Dah sedia nak tukarkan idea dalam kepala tu jadi sesuatu yang orang boleh klik, boleh sentuh, boleh explore? Kalau jawapan anda ya, jom kita mulakan perjalanan kreatif ni sekarang juga. Okey, pertama sekali apa benda sebenarnya prototipe multimedia interaktif ni? Ha, ia bukan setakat video atau gambar tau. Fikirkan macam ni. Ia satu model yang berfungsi, yang gabungkan teks, bunyi, video dan yang paling penting, ia respon bila pengguna berinteraksi dengannya. Cuba bayangkan perta interaktif dekat pusat membeli belah atau kios dekat museum. Ha, macam itulah benda yang kita nak hasilkan. Macam mana tukar masak perlukan pisau dan kuali, kita sebagai pencipta pun perlukan alatan yang betul. Jadi, jom kita kenal pasti apa perkakasan dan perisian yang akan jadi kawan baik kita dalam projek ni. Untuk perkakasan ni, senang je. Kita bahagikan kepada dua jenis. Pertama, perkakasan input. Ini alat-alat yang kita guna untuk masukkan benda dari dunia luar ke dalam projek kita. Contohnya, kamera digital untuk ambil gambar, mikrofon untuk rakam suara. Faham kan? Lepas tu kita ada perkakasan output. Ini pula cara projek kita berkomunikasi dengan pengguna melalui apa? Monitor, speaker atau kalau lagi canggih pakai set kepala VR. Senang cerita, input untuk kita cipta, output untuk kita sampaikan. Okey, perkakasan dah settle. Sekarang kita masuk bab perisian pula. Kita mula dengan muka projek kita, grafik dan teks. Bayangkan perisian macam Photoshop atau Canva ni ibarat berus lukisan dan canvas digital anda. Jangan takut nak main-main, nak cuba-cuba. Kat sinilah anda akan reka bentuk butang, buat latar belakang yang cantik, susun teks, pendek kata, bagi rupa pada projek anda. Lepas dah ada rupa, kita kena bagi nyawa pula. Macam mana? Dengan pergerakan dan bunyi. Perisian macam Adobe Premiere Pro atau CapCut tu memang hebat untuk sunting video. Untuk audio pula, Audacity dah cukup bagus. Benda-benda ni lah yang akan buat projek anda rasa hidup, rasa lebih dinamik. Barulah best! Dan ini dia gam untuk projek kita. Kita panggil dia perisian pengarangan atau authoring. Fikirkan alatan macam Adobe Animate atau Unity ni macam pengarah filem. Dia yang akan ambil semua benda yang kita dah buat, grafik, video, audio dan cantumkan jadi satu. Eh, jangan pandang rendah eh. PowerPoint pun boleh buat prototek ringkas tau. Kat sinilah magic interaktif tu betul-betul terjadi. Okey, kit alatan kita dah lengkap. Sekarang kita perlukan pelan tindakan. Jangan risau, senang je. Cuma ada tiga peringkat utama. Anggap ni macam peta. Dari idea sampai jadi produk. Ha, ini dia tiga peringkat tu. Pra-production, production dan pasca-production. Senang je nak ingat. Rancang, bina dan kemaskan. Jom kita bedah siasat satu persatu. Peringkat pertama, pra-produksi. Ini semua pasal perancangan. Tolong jangan langkau peringkat ni. Boleh kata inilah yang paling penting. Kat sinilah kita lukis papan cerita, tulis skrip, pilih alatan. Percayalah cakap saya kalau perancangan kita mantap sekarang, nanti tak adalah pening kepala. Seterusnya, peringkat produksi. Ha, masa ni kita kena kotor-kotorkan tangan sikit. Berpandukan pelan tadi, kita mula buat kerja. Rakam video, rekod audio, reka bentuk grafik, tulis teks. Inilah masanya semua bahan-bahan projek kita mula wujud. Dan yang terakhir, pasca production. Pikirkan peringkat ni macam kita gilap kereta. Kita ambil semua benda yang dah siap, satukan dan bagi dia nampak berkilat. Kita akan sunting, susun dalam perisian pengarangan tu, buat butang navigasi, letak kesan khas sikit. Dan yang paling penting, uji, uji dan uji. Sampai semuanya berjalan lancar. Baiklah, pelan dah ada. Jom kita tengok pula elemen-elemen utama yang akan hidupkan projek kita ni. Setiap projek interaktif yang hebat mesti ada empat bahan asas ni. Teks yang senang faham, bunyi yang ada impak, grafik yang menarik, tak kisahlah vektor yang boleh dibesarkan atau bitmap macam gambar biasa. Dan last sekali, video. Gabungan part ni memang padu. Jadi, apa beza projek kita dengan tengok filem biasa? Satu perkataan, navigasi. Inilah jantung interaktiviti tu. Kita kena buat sistem menu yang bagi pengguna kuasa untuk pilih perjalanan dia sendiri. Kalau tak ada navigasi yang elok, projek kita tu tak lebih dari satu persembahan biasa je. Navigasi tu macam mana rupa dia? Selalunya butang-butang yang kita semua dah biasa nampak. Butang utama, butang seterusnya, butang kembali. Senang kan? Butang-butang ni lah yang jadi macam papan tanda untuk pengguna dalam projek kita. Nak bagi projek nampak lagi pro dan menarik, tambah sikit magic. Maksud saya, kesan khas. Contohnya, pertukaran antara skrin yang lancar, elemen yang muncul perlahan-lahan atau butang yang berubah warna bila kita letak tetikus ke atas dia. Benda-benda kecil ni nampak simple tapi impak dia pada pengalaman pengguna tu besar tau. Okey, kita dah bina macam-macam. Tapi, macam mana kita nak tahu projek kita ni berjaya ke tak? Ah, jom kita tengok skema pemarkahan dia. Tengok carta ni betul-betul. Nampak tak? separuh daripada markah 50% datang dari fungsi navigasi dan integrasi media. Apa maksudnya? Maksudnya pengalaman pengguna tu nombor satu. Ya, perancangan tu penting, pilih perisian pun penting. Tapi fokus utama kita mesti pada interaktiviti. Dan yang 10% kreativiti tu, itulah rempah rahsia yang akan buat projek anda lain dari yang lain. Okey, sebelum tekan butang hantar, pastikan ada tiga benda ni. Satu, mestilah projek anda tu sendiri. Dua, satu senarai ringkas, perkakasan dan perisian apa yang anda guna. Dan tiga, rakam satu video demo pendek tunjuk macam mana projek anda berfungsi. Senarai semak ini penting supaya semua usaha anda tu dinilai dengan adil. Jadi, apa kesimpulan paling penting kita boleh ambil? Kunci kejayaan ada tiga. Rancang betul-betul, guna alatan yang betul dan paling penting sentiasa fikirkan tentang pengalaman pengguna. Itu je. Sekarang anda dah ada semua resipi untuk cipta projek interaktif. Anda dah tahu macam mana nak merancang, membina dan mengemaskannya. Soalan sekarang bukan lagi macam mana nak buat, tapi nak buat apa? Jadi, apa dunia interaktif yang akan anda cipta lepas ni?